Assalamualaikum. Hai semua. Okey, hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak buat 3D leaf face mask connector dengan susunan daun yang sangat cantik. Okey, cuba tengok susunan daun dia. Cantik kan? Okey. Untuk dapatkan susunan ni, dia ada cara dia yang anda semua boleh ikut. Okey, saya akan kongsikan dalam video ini. Jangan lupa subscribe dan follow saya di Instagram. Jom. Okey, bahan-bahan yang kita perlukan benang, butang dan juga jarum kait untuk membuat 3D leaf face mask connector ni. Okey. Kita boleh gunakan pelbagai jenis benang, tapi hari ini saya akan menggunakan benang polycherry. Okey, untuk kita nak mulakan untuk buat 3D leaf ni, okey, kita boleh buat, ada banyak cara ya yang kita boleh buat, tapi kita boleh buat dengan mula dengan 4 chain, 5 chain ataupun 6 chain. Okey, hari ni saya dia ada terpulang lah nak cuba cara nak mula dengan chain yang berapa chain. Okey, tapi hari ni saya akan share dan saya akan mulakan dengan 4 chain. Okey. Okey, kita mulakan dengan slip knot dan kita buat 4 chain. Okey, lepas tu kita buat incomplete double crochet di chain yang pertama tadi. Okey, kita buat sebanyak 2. Okey, ni yang kedua. Okey, lepas tu kita masukkan semua. Okey, 3 loop tu. Okey, dan kita buat 2 chain. Okey, nampak ya? 2 chain, 1 dan 2. Okey, 2 chain. Okey, nampak ya? Okey, seterusnya kita akan buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet yang pertama tadi. Okey, tengok di sini. Tu yang pertama. Okey. Itu adalah incomplete double crochet yang kita buat yang pertama tadi. Kita masukkan di situ. Okey. Dapatkan loop dia. Masukkan di situ. Okey, dan kita buat 6 incomplete double crochet. Okey, di situ. Nampak ya? Okey, harap anda semua dapat follow. Okey. Tu yang pertama. Okey, 1 2 3. Dia memang agak sukar ya sebab dia ikut jenis benang ya. Okey. 4. Anda boleh buat slow-slow, tak ada masalah. 5. Okey, nampak ya? Okey, 5 dan 6. Okey, nampak ya? Okey, selepas kita buat 6 incomplete double crochet, okey, pastikan ada 7 loop, okey. 7 loop di jarum. Okey, 1 2 3 4 5 6 7. Okey, di jarum. Okey, kita keluarkan loop yang pertama dulu sekali. Lepas tu kita keluarkan setiap 2 loop sebanyak 5 kali. Okey, itu yang pertama. Kedua, ketiga,
keempat dan yang kelima. Okey, dan sekarang tinggal 2 loop. Okey, part ni tengok betul-betul ya. Tinggal 2 loop. Okey, apa yang kita akan buat? Kita akan lilit benang, bawa benang ke belakang, pusingkan. Okey. Okey, tarik. Okey, keluarkan jarum daripada 2 loop tadi. Okey, terbalikkan. Okey, masukkan balik jarum, pusing. Okey, pastikan benang berada di belakang jarum ya. Okey. Okey, tengok betul-betul. Okey, sekarang buatkan 6 incomplete double crochet. Okey, ke dalam incomplete double crochet yang lagi satu. Okey, nampak jelas ya? Okey. Kita buat yang pertama, 1 2 3 4 5. Okey, ni yang ke-6 ya. 6. Okey, kita dah buat sama juga macam sebelum ni. Okey, incomplete double crochet sebanyak 6. Okey, sekarang kita tengok ada loop. Okey, ada 8 loop ya. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 loop. Okey, sama juga kita keluarkan 1 loop dulu sekali. Okey. Lepas tu kita keluarkan 2 loop. Okey, sebanyak 5 kali. Okey, 2 3 4 dan 5. Okey. Okey, dah dapat dah bentuk daun. Okey, daun kita yang pertama. Okey, ada 3 loop tinggal. Okey, kita masukkan ketiga-tiga loop tu. Okey, dan kita buatkan. Okey, nampak ya bentuk daun dia yang pertama. Okey, lepas tu kita buat 3 chain. 1 2 dan 3. Okey. Lepas tu kita pusing. Okey, kita cari 2 chain yang kita buat tadi. Okey, kita slip stitch di situ. Okey, nampak ya? Okey, harap jelaslah. Kita slip stitch, nampak ya? Okey. Okey, ni bentuk daun dia. Kita slip stitch di belakang dia. Okey, di 2 chain yang kita buat sebelum ni. Okey. Okey, rapikan. Okey, lepas tu buat 4 chain. 1 2 3 dan 4. Okey, sama juga step dia. Kita buat balik incomplete double crochet. Okey, di chain. Nampak tak chain tu? Okey, masukkan balik dalam chain tu. Kita buat 2 incomplete double crochet di situ. Okey, kita buat yang pertama. 1. Okey, dan 2. Okey, kita tutup loop ni. Ada 3 loop, kita tutup. Kita buat. Okey, nampak ya? Tu bentuk dia. Okey. Okey, lepas tu kita buatkan 2 chain macam sebelum ni. 1 dan 2. Okey, nampak ya?
Harap anda semua dapat follow. Okey, ini bentuk daun dia. Daun yang pertama. Okey, daun yang pertama kita buat di incomplete double crochet yang pertama. Untuk daun yang kedua, kita buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet. Okey, yang kedua. Okey, yang pertama kita buat di incomplete double crochet yang pertama. Untuk daun yang kedua, kita buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet yang kedua. Okey, sebanyak 6 ya. Okey, 1 2 3 4 5 6 Okey, 6 ya. Dan sama juga, okey, akan ada 7 loop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, dan 7. Okey, 7 ya. Okey, boleh nampak ada 7 loop di jarum. Okey, sama. Okey, kita keluarkan 1 loop dulu sekali. Okey, lepas tu masukkan 2 loop. Okey, sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 dan 5. Okey, dah sampai. Okey, di jarum akan ada 2 loop. Okey, bawa benang, pusing benang, tarik ke belakang. Okey, keluarkan jarum daripada 2 loop. Okey, pusing kedudukan, masukkan balik jarum. Okey, sama juga. Okey, nampak tak? Okey, lepas pusing kedudukan benang di belakang jarum. Okey, buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet yang sebelah lagi. Okey, buat sebanyak 6. 1 2 3 4 5. Okey, dan 6. Okey, 6. Buat dengan rapi lah. Harap anda dapat follow sampai sini. Okey, sama juga dia akan ada 8 loop. Okey, boleh kira 8 loop ya. Okey, keluarkan 1 loop macam tadi dan diikuti keluarkan 2 loop sebanyak 5 kali. Okey, yang kedua. Okey, 3 okey, 4 dan
Okey, 5. Okey, dah nampak ya bentuk daun untuk daun yang kedua. Okey, jelas tak? 3 loop tu masuk semua. Okey, sama juga. Sambung je, chain 3 kali. Okey, slip stitch. Pusingkan daun tu, slip stitch di 2 chain yang kita buat sebelum ni. Okey, slip stitch. Dan sambung buat 4 chain. Macam tadilah, ulang balik. Okey. Okey, buat 4 chain. 1, 2, 3 dan 4. Okey. Lepas tu sambung balik. Buat 2 incomplete double crochet di chain. Okey, di chain. Okey, yang kat belakang tu. Okey, dan boleh sambung buat 2 chain dan sambung je. Okey. Okey, yang pertama, daun yang pertama buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet yang pertama. Untuk daun yang kedua, buat di incomplete double crochet yang kedua. Okey, untuk yang ketiga, kita buat balik 2 incomplete double crochet macam ni, chain 2. Kita ulang balik ikut daun yang pertama. Ni okey, 1, yang ini 2. Okey, dan yang ketiga buat balik 6 incomplete double crochet. Okey, di incomplete double crochet yang pertama balik. Okey, buat 6. Okey, buat 6 dan sambunglah. Okey, ulang balik proses yang sama. Daun pertama, okey, buat yang di incomplete double crochet pertama. Yang kedua, buat 6 incomplete double crochet di incomplete double crochet yang kedua. Okey. Okey, untuk yang ketiga, buat balik 6 incomplete double crochet di double crochet yang pertama. Okey, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okey, inilah hasilnya. Okey, cantik, tersusun. Okey, anda boleh cuba. Okey, cuba perlahan-lahan, step by step. Okey, saya harap anda boleh follow lah apa yang saya kongsikan ni, saya share. Okey, anda boleh buat ikut panjang mana yang anda nak. Okey, dan boleh letakkan butang dan siaplah face mask adapter 3D leaf kita. Okey, bagi peminat untuk mendapatkan face mask adapter ini, boleh klik link di description. Selamat mencuba.